Hai guys, jom tonton bersama saya unboxing Aroma Diffuser dari Signature Market yang baru saya dapatkan. Diffuser yang sangat portable yang boleh kita gunakan di dalam kenderaan, di dalam pejabat, dalam bilik atau ke mana saja yang boleh kita bawa, contohnya kalau kita stay di hotel. Tonton bersama saya dalam video unboxing kali ini. Tonton sampai habis ya untuk mengetahui lebih lanjut. Dalam package ini, saya dapatkan satu pouch yang boleh digunakan untuk membawa portable diffuser kita ke mana-mana sahaja dengan lebih mudah. Harga yang ditawarkan dengan package ini adalah RM25 sahaja. Bahan yang digunakan untuk bekas aroma diffuser ini diperbuat daripada kayu dan mempunyai 3 warna iaitu hitam, coklat gelap dan juga warna kayu yang terang. Dan saya memilih warna kayu yang terang kerana dia betul-betul nampak seperti kayu yang asli. Plant origin brand ditulis di bahagian bawah dan di bahagian atas button on off dan juga button untuk LED yang kita boleh tukarkan color LED mengikut kesesuaian dan juga mood yang kita boleh pilih. User manual juga ada disediakan untuk kita mengetahui lebih lanjut cara penggunaan secara betul. Charger diffuser tersimpan di dalam badan diffuser dan type yang digunakan adalah USB type. Boleh digunakan di dalam kereta dan juga dengan power bank atau boleh menggunakan USB plug. Sambungkan USB kabel dan cocokkan pada DC power socket yang berada di bawah tapak badan diffuser. Dan sambungkan pada USB kereta atau USB plug. Setelah USB kabel disambungkan kepada USB plug, anda boleh terus sambungkan ke soket dan tekan butang switch on. Buka penutup diffuser dengan cara menariknya ke atas sebelum kita mengisi air ke dalam badan diffuser. Anda lihat di bahagian dalam badan diffuser terdapat satu garisan di mana itulah garisan maksimum yang kita boleh isikan air dan jangan melebihi garisan tersebut supaya diffuser dapat berfungsi dengan betul tanpa melimpah airnya. Gunakan air yang ditapis dan isikan ke dalam badan diffuser. Setelah itu, boleh anda titikkan setitik atau 2 minyak essential oil kegemaran anda. Tutupkan bekas diffuser dengan kemas dan setelah itu anda tekan butang on dan tekan butang LED untuk menyalakan lampu LED. Pada butang switch button terdapat 2 mode yang boleh dipilih iaitu mode berterusan dan mode intermittent. Pada mode berterusan, wap akan dihasilkan secara berterusan sehingga 8 jam. Dan pada mode intermittent, wap akan dikeluarkan dan diberhentikan setiap 10 second. Untuk mode berterusan dan intermittent mode, anda boleh pilih penggunaan wap yang banyak dan wap yang kurang, di mana sekiranya anda menekan butang dan mendengar bunyi 1 beep, yang itu bermaksud wap yang nipis, dan sekiranya anda menekan butang berterusan dan mendengar 2 beep, itu bermaksud anda menggunakan wap yang tebal dan banyak. LED button juga mempunyai 2 mode yang boleh dipilih iaitu mode automatic di mana LED lights akan bertukar secara automatik kepada 7 warna yang berbeza dan juga mode di mana anda boleh pilih warna kegemaran yang digunakan tanpa menukar warna kepada warna yang lain. Okay guys, itu adalah tutorial cara bagaimana kita buat persediaan untuk menggunakan Aroma Diffuser Plant Origin dan saya boleh katakan wap yang dikeluarkan amat segar sekali dengan bau essential oil yang saya pilih iaitu lime dan rasanya sangat segar. Untuk keadaan bilik ini yang sebesar bilik tidur saya ini memang cukup dan video selepas ini saya akan tunjukkan bagaimana saya menggunakan diffuser ini di dalam kereta saya yang saya gunakan hari-hari untuk bekerja. Okay, see you later guys.
Seperti pada video yang awal, sambungkan USB kepada USB plug di dalam kereta dan turn on diffuser mengikut mood yang anda boleh pilih, iaitu intermittent mode ataupun mood berterusan. Dan pada siang hari, LED lights kalau berada di dalam kereta memang tak berapa nampak. Ini pouch yang saya bawa dan saya gunakan semasa bawa ke kereta ya. Dan diffuser ni boleh muat di dalam pouch tu dengan kemas. Ini adalah pouch yang disediakan. Kalau anda lihat ni, terdapat dua bahagian yang boleh kita masukkan diffuser oil dan kita boleh bawa sekali bersama-sama dengan diffuser kita lah. Semasa saya menggunakan diffuser ini di dalam kereta saya berbau sangat segar dan rasanya saya dah tak perlu gunakan apa-apa pewangi kereta lagi lain daripada bau yang segar dan wangi. Diffuser ini membantu menstabilkan kelembapan di dalam kenderaan dan kita akan rasa lebih selesa dan nyaman semasa berada di dalam kereta walaupun cuaca panas, kerana kereta kita akan berada dalam keadaan lembap, udara berada dalam keadaan lembap dan nyaman. Di sini anda boleh lihat diffuser diletakkan dengan kemas di dalam cup holder. Okey guys, setakat ini sahaja video saya kali ini. Jangan lupa like, komen, subscribe dan share video ini untuk kebaikan kita bersama. Okey, jumpa lagi di lain kali dan saya sangat berpuas hati dengan aroma diffuser dari Plant Origin. Thank you. Goodbye.